Back to my channel. Okay guys, so hari ini kita sambung lagi untuk sambungan bahasa Bajau. Sorry lah, minta maaf ya, sebab lama sudah dapat video, so maklum lah ya. Okay, so kita proceed. So hari ini aku akan ajar lagi 5 perkataan. Okay, 5 perkataan, which is ada 5 lah, so stay tuned. A few moments later. Perkataan yang pertama, mak. Okay, so kalau dalam bahasa Bajau, biasanya mak ni kami panggil macam family kami. Aku panggil mak. Mak adalah kadang-kadang panggil mak. Tengok penggunaan perkataan tu lah. Tengok perkataan yang aku guna. So contoh macam mak. Kalau macam simple, panggil mak saja lah. Contoh kalau macam tanya, macam contoh kan, aku baru balik, baru sampai dari jalan ke daripada mana kan. Lepas tu aku mesti aku akan tanya, di mana mama? Mama. So akan panggil mak atau mama lah. Mama tu bukan yang mama kedai, mama dekat restoran. Restoran tu kalau dekat KL ni memang orang panggil mama lah kan. So kalau kami guna dua perkataan lah dekat rumah, mak ataupun mama. So, yang kedua, bapak. So, bapak lah. Father, father, daddy. So, kalau kami dalam family kami panggil bapak lah. Bapak ataupun pak. Ikut lah panggil, ikut perkataan lah kamu panggil. Pak, apa? Jom makan? Gitu. So, kalau macam, mana bapak? Gitu lah. Macam lebih kurang juga lah dengan mama ataupun tadi. And then next, nenek. Nenek kalau kami, bahasa kami panggil mbok lah. Tapi kalau macam kami panggil arwah nenek dulu, nenek je. Nenek ataupun nek. Gitu. So next, atuk. Grandfather. Okay, grandfather, grandmother. So kalau grandfather kita panggil atuk lah. Atuk. Itulah. So kalau macam dia tu lebih tua daripada kami, biasanya kalau dalam masa Bajau, siaka lah. Siaka tu maksudnya elder than me lah. Lebih tua daripada kami, lebih tua daripada saya lah. Okay, so kalau adik pula, adik kami panggil siali. Siali. Tak kisahlah dia abang, perempuan ke lelaki ke. So panggil kalau kakak, siaka. Abang pun sama, siaka. Ini siaka saya. This is my siaka. Kalau adik pula, this is my siali. Gitu. So mungkin itu sejaklah dulu kan. So macam darah sudah dia pun. So nanti kita akan sambung lagi untuk next episode pula. Okay. Bye. Assalamualaikum. Have a nice day. Stay safe guys. Sorry lama sebelum buat video. So hari ini baru ada masa buat video. So korang berdiri. So kalau ada apa-apa cadangan dekat bawah, boleh komen. Okay. Thank you. Bye. Lalu tadi kilar di naskin kalau